Imi kat laut. Tengok, Imi tengok sini, tengok sini, Imi tengok sini. Hai, Imi kat laut. Imi dengar adik-adik. Imi main air. Imi tunjuk mana adik Isha, tunjuk adik Isha. Tu tu, ke belakang, kat belakang lah, kat belakang. Sini, di belakang, tu adik Isha. Tu adik Edi, tu bonda. Sekarang ni kat Tanjung Balau. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk maklumat eh, aku pun terperanjat juga datang Tanjung Balau ni. Dulu kalau datang memang ramai, memang ramai gila. Sebabnya dulu adalah, tak tahu lah, dulu ada bayar parking tak? Rasa tak ada kot bayar parking. Tapak kemah pun sekarang kena bayar. Untuk parking masuk bayar RM3. Kita masuk pacak kemah, satu kemah je pam RM5. So aku tadi sebaik ada terima kerja kat kemah, jadi isteri bayar lah. Okay, jadi total RM8 untuk sekali percutian macam ni lah. Tapi masih lagi berbala untuk CGT dalam Malaysia. Ada dengan kos macam ni. So sekarang ni family time lah dengan family di Tanjung Balau. So untuk info terkini, parking berbayar, tapak kemah pun berbayar. Sebab tu dah tak ramai macam dulu kan. Kalau macam dulu full gila lah. Tapi okey lah macam ni, jadi orang tak ramai. Jadi kita ada tempat untuk pasang kemah dan sebagainya. Okey, main-main ni. Kena adik. Baik, bagai sikit. Main sana sikit. Ayo kena muka. Ayo. Belakang lagi main. Belakang lagi. Dalam teh ni dalam bang sana belakang hijau hijau belakang sana. Sini sini. Yeah. Nah, jangan main ke sini. Nah, duduk sini boleh, sini boleh ah. Ke sana tadi dalam. Ah, okey. Sini, jom sini, sini. Duduk sini, apa tu sini. Ha. Banyak. Oh, sini.